Perjumpaan kita pada hari ini cukup berarti lagi, dan ini merupakan satu penghargaan kepada pejabat saya dan juga selaku ahli parlimen di kawasan ini yang diberi briefing yang begitu detail dan yang boleh kita pakai dalam pentadbiran. So, saya ingat ini suatu kerjasama yang baik. Lepas ini saya ingat pejabat saya dan juga pihak syarikat akan buat kerjasama yang lagi erat. Mana-mana bab yang perlu kita masuk, sama ada di pihak kerajaan negeri atau di mana, maklumkan ya. Terima kasih.